Selamat datang ke vlog keempat. Okey, vlog keempat kita akan tunjuk cara nak buat macam saya tu. Intro yang mula-mula tu saya buat 2D, bukan 3D, 2D. Okey, jom kita buat. Buka Play Store. Tulis benda ni. Nama dia Jap. Okay, nama dia El Legenda. Okay, ni Legend Animated Text. Okay, dah download, install. Tunggu berapa minit. Kalau lembut internet, dia lama lah. Okay, open. Senang je nak buat. Okay, contoh buat contoh buat ni. Okay. Tadi tekan, lalu tekan lagi. Okay, lalu pilih color mana. Banyak, saya pilih warna biru. Okay, pilih warna biru, lalu banyak atas ni. Lalu micro PE kan. Okay, ambil mana-mana. Ini trailer. Okay, macam ni saya buat intro. Okay, trailer boleh. Tapi saya buat yang lain, mask. Macam ni pun boleh. Okay, dah buat macam ni. Tekan ni dan save as video. Okay, nanti tekan, tunggu. Buatlah kat rakaman. Nanti tengok, nanti buatlah. Okay, yang kedua. Boleh buat macam ni juga. Let's craft. Okay, biru. Lepas tu pilih lah. Saya pilih ni cast untuk nak buat. Okay, lepas tu save as video. Okay, yang ketiga. Okay, nama pula. Kalau nak nama, contoh apa? Mereka lah nama apa-apa. Saya macam ni. Okay, tekan. Warna biru. Ambil yang kalau nak buat macam saya, saya guna yang ni. Yang mana? Ni apa? Haa, ni kena trailer kita. Kita guna trailer. Okay, lah tu. Download. So, saya try lain pula. Pakai nama lain pula. Try, saya reka je. Contoh Haziq. Haziq. Jess. Kan Haji Steve. Toto. Okay, macam ni. Tekan biru. Okay, dah biru. Lalu tu try trailer. Okay, jadi macam ni. Atau boleh yang ni. Boleh yang ni. Boleh yang ni. Okay, ya, semua boleh. Carilah ni ke. Okay, yang ni online yang subscribe saya tu. Okay. Dan okay, dah save semua. Dah save semua tu. Okay. Buka ke recording. Contoh buka ke recording benda ni. Okay. Buka. Contoh dah ada video tu kan. Okay. Kita buka yang. Dah tu. Dah buat tiga-tiga tu. Kita campurkan.
Contoh apa? Campurlah. Apa tadi? Contoh macam Minecraft PE campur nak install 123 dengan Let's Craft. Okey. Jadi macam ni, lepas tu dah buat, nak lagu, kita pergi ke sini. Okey, pergi sini. Contoh add music. Okey, ni boleh. Ini kan. Ni. Okay, buka. Okey, dah ada. Okey, dah. Okey, lepas tu save. Nanti ada banyak-banyak lagi suruh. Kalau dah siap, kita campurkan video ni. Contoh Let's Craft. Let's Craft ni semualah. 18 minit tu dia gerak-gerak-gerak macam ni. Yang ni. Okay, macam ni. Jadi macam ni lah ada lagu. Kalau memori penuh dia jadi jam-jam lah. Macam Mario Run ni dia macam kalah-kalah salah-salah sikit. Tak apa. Lepas tu Max ni campur. Okay, ni campur. Mana yang ni video. Yang ni, yang ni dah ada dah semua. Lepas tu, last kali tu buatlah macam ni. Let's subscribe. Okay. Okay. Tengok. Selamat datang ke Minecraft Pocket Edition. Yang ni apa ni, sebelum tu. Okay, sekarang kita dah campur. Dia semakin tambah. Jadi lain. Okay, macam tu. Okay, sampai sini je vlog yang keempat kita. Kita akan sambung nanti. Bila-bila masa je. Dan korang kena cakap lagi mapus lagi. Kan saya boleh mainkan. Untuk season 1. Season 2 korang kena like 50. Dan subscribe 10. Nanti kalau dah habis season 2, season 3, korang boleh minta saya buat lagi. Kena like 150. Lalu subscribe 80. Subscribe 50. Macam tu lah. Dia semakin menambah. Okay, sampai sini je video kita. Kalau korang suka video ni, korang like banyak-banyak. Nak season tu kan? Okay. Dan subscribe 10. Ramai-ramai pun tak apa. Kalau sampai tiba dah lebih 50, terus boleh buat season 2 dengan 3. Kalau lebih lah. Kalau sampai 4, boleh buat. Sampai 8 pun boleh. Okay, tak apa. Okay, bye.